请大家同心默祷 ，Let's say a silent prayer， sama-sama doa dalam hati。阿门。在我们还没有开始我们的诗颂之前，我们一同来祷告。Before we start our hymnal session, let us all kneel down to pray. Sebelum kita memulakan sesi kidung, sama-sama kita sujud berdoa. 奉主耶稣圣名祷告。
奉主耶稣圣名开始我们的诗颂。In Jesus' name we begin our hymnal session. Dalam nama Tuhan Yesus kita memulakan sesi kidung. 我们唱诗104首 ，Sing Hymn 104. Nyanyi kidung bilangan 104. 唱诗104首 ，nyanyi kidung bilangan 104. Sing Hymn 104. First verse 第一节。Second verse. Third verse.我们在唱诗106首 ，Continue to sing hymn 106. Kita nyanyi kidung bilangan 106. First verse.
们在唱诗339首 Sing Hymn 339. Nyanyi Kidung 339. First verse.我们在唱诗399首 Sing Hymn 399. 399. First verse.
感谢主，我们诗颂到此。Thank God our hymnal session ends here. Syukur kepada Tuhan, sesi kidung sampai di sini. Haleluya.请大家一同来默祷，我们预备心来聚会。Let us also, as silent prayer, prepare our hearts for the service. Amen. Haleluya, selamat pertama sekali, selamat hari Sabat kepada saudara-saudari dan diakan yang duduk di sini dan juga saudara-saudari yang atas talian. Syukur kepada Tuhan pada hari Sabat dan baru mula ini kita berkebaktian bersama-sama. Sekarang kita dalam nama Tuhan Yesus, kita memulakan kebaktian dan menyanyi kidung. Sila berdiri menaikkan pujian 157. Since Christ my soul, my Savior great, His blood has clean the hand to make, and so my soul knows that His woe does have my Jesus all to know. Oh, hallelujah, does His hand to love, my sins are gone. Oh, let us sing what matters yet, where Jesus stands, His heaven there. Once heaven seemed to follow next, till Jesus showed His holy face. Now is begun within my soul, till lost will end, was angels roll. Oh, hallelujah, just His hand, His hand shall love, my sins are gone. One land must see, one matters where Jesus stands, His heaven there. One matters where, on earth we dwell, on mountain top, on in the dell, in cottage hall, a mansion fair, where Jesus stands, His heaven there. Oh, hallelujah, yes, we stand, His hand shall love, my sins are gone. One land of sin, one matters where Jesus stands, His heaven there. Sekarang kita akan berdoa bersama-sama. Semoga Tuhan memimpin kebaktian malam ini. Semoga roh Tuhan ada berada di kita. Dan menggerakkan hati kita yang berfirman dan juga penterjemah. Supaya dalam ini kita dapat dibangunkan. Sehati sujud dan berdoa. 奉主耶稣基督圣名祷告，哈利路亚！感谢主耶稣赐恩的地，哈利路亚！耶稣基督，我们要感谢你。
Dalam nama Tuhan Yesus saya berbicara. Tajuk yang ingin saya sampaikan pada malam ini adalah kerajaan Allah ada di antara kamu. Ini adalah satu kata yang dikatakan oleh Yesus. Apabila dia di dunia ini, dia memberitakan Injil tentang kerajaan Allah. Tentang kerajaan syurga dan orang yang dengar kepada Yesus tanya, bilakah kerajaan Tuhan Allah ini akan datang? Dan Tuhan Yesus jawab seperti ini. Kita baca Injil Lukas pasal 17. Kita baca ayat 20 dan 21. Ayat 20. Atas pertanyaan orang-orang Farisi, apabila kerajaan Allah akan datang, Yesus menjawab, katanya, kerajaan Allah datang tanpa tanda-tanda lahiriah. Dan orang Farisi mereka mahu tahu bagaimana Yesus menjelaskan tentang kerajaan syurga. Dan mereka bertanya kepada Yesus, bilakah kerajaan ini akan datang? Dan juga di mana dia akan muncul. Dan Yesus menjawab, kerajaan Allah datang tanpa tanda-tanda lahiriah yang tidak boleh dilihat. Dan tidak boleh dikatakan, lihat, ia ada di sini, ia ada di sana. Dan sebaliknya Yesus kata, kerajaan Allah ini ada di antara kamu. Dan beberapa tahun yang lepas, saya bersama dengan Penatua Fong pergi ke Vietnam untuk ada kebaktian. Saya ada pergi gereja itu dan juga ada mengunjungi gereja di kampung itu. Dan kampung di sana merupakan satu rumah tinggi seperti yang ada di sini. Dan di rumah mereka, kerana dibuat oleh papan dan papan tidak ditutup dengan rapi dan dapat nampak kekosongan antara kayu itu, dan saya dapat nampak ternakan apabila saya duduk dalam rumah itu. Dan kerana pada masa itu adalah kebaktian kebangunan rohani dan rumah itu penuh dengan jemaat. Dan jemaat di situ sangat gembira untuk menyertai KKR ini. Dan pada masa itu, dan semasa kita makan di situ, bungkusan makanan yang kita dapat setiap orang itu adalah tidak sebesar bungkusan makanan yang kita ada di sini. Selain nasi yang tidak sebanyak di sini, sayur pun sedikit sahaja. Tetapi mereka makan dengan sangat gembira. Dan lepas itu, saya pergi ke tempat lain untuk mengajar kanak-kanak. Ada 20 sampai 30 kanak-kanak di situ. Dan mula dari 5 pagi. 5 petang. Dan kita ada kelas sampai 6 petang. Dan juga sama kita ada kelas anak kanak-kanak ini di rumah tinggi itu. Dan kanak-kanak itu sangat gembira.
Dan apabila saya menyampaikan kelas saya, ada penterjemah untuk menterjemah bahasa Myanmar, dan mereka tahu apa yang saya sampaikan dan mereka sangat gembira. Jadi saya berasa di tempat yang begitu miskin, tetapi hati mereka begitu gembira. Dapat dilihatkan bahawa sukacita Tuhan ini ada di dalam hati mereka. Kenapa? Kerana kerajaan Allah ada di antara mereka. Sebelum Yesus datang ke dunia ini, sebenarnya kerajaan Allah ini sangat jauh dengan kita. Tetapi selepas Yesus datang ke dunia ini, dia telah membawa kerajaan Allah di antara kita dan sampai tinggal di dalam hati kita. Kita tidak dapat lihat Tuhan. Kita tidak dapat nampak Tuhan dan juga kita tidak dapat nampak di mana kerajaan Allah ini. Tetapi apabila Yesus ada di dalam hati kita, kerana Tuhan ada di terang, dia ada di tempat yang terang, dan dengan kedatangan Yesus telah membawa kerajaan Allah kepada kita. Apabila Tuhan tinggal di hati setiap jemaat dan kita menjadikan Tuhan Tuan kepada kita, ini adalah kemunculan kerajaan Allah. Ini adalah kerajaan Allah yang ada di dalam hati kita. Jadi Tuhan Yesus kata kerajaan Allah bukan di situ dan bukan di sini, tetapi ada di antara kamu. Kita sebagai umat Kristian, apa yang paling penting apabila kita percayai Yesus? Semestinya kita nak dapat kerajaan Allah ini. Dan lepas kita meninggalkan dunia ini, kita mahu pergi ke tempat perjanjian yang kekal itu, yang telah dijanjikan oleh Tuhan Yesus. Kita bukan untuk percayai Yesus kerana hal-hal lahiriah ini ataupun hal-hal duniawi ini. Apabila kerajaan Allah datang dan Tuhan Yesus bersama dengan kita, menyertai kita dan kita berasa sangat puas. Dan rasa puas ini membolehkan kita ada 3 pengalaman yang sangat bagus. Dan 3 pengalaman yang bagus ini pasti akan mengubah kehidupan kita. Mari kita melihat bagaimana Alkitab menjelaskan. Kita lihat Roma. Roma pasal 14 ayat 17. Sebab kerajaan Allah bukanlah soal makanan dan minuman, tetapi soal kebenaran, damai sejahtera dan sukacita oleh Roh Kudus. Di sini Paulus kata kerajaan Allah bukanlah soal makanan dan minuman, tetapi soal kebenaran, damai sejahtera dan sukacita Roh Kudus. Walaupun kita hidup di dunia ini, sememangnya kita perlu makanan dan minuman untuk hidup. Tetapi soal makanan dan minuman ini bukan tujuan yang akhir untuk kita di dunia ini. Dan apa yang kita mahukan adalah kerajaan Allah. Soal makanan dan minuman ini adalah berkaitan dengan badan kita.
Jadi Paulus kata kerajaan Tuhan ini bukan berkaitan dengan soal makanan dan minuman, tetapi soal kebenaran, damai sejahtera dan sukacita oleh Roh Kudus. Ketiga-tiga ini adalah pengalaman yang sangat penting dalam kehidupan kita. Kita boleh merasai kerajaan Allah ada di antara kita. Kita lihat hal yang pertama, soal kebenaran. Paulus kata kerajaan Allah adalah soal kebenaran. Dan soal kebenaran ini bermaksud benda yang betul. Kebenaran ini adalah betul di mata Tuhan. Kerana Tuhan kita ini adalah Tuhan yang benar. Kerana dalam Tuhan semua adalah betul dan semua adalah sempurna. Jadi sebagai manusia kita perlu melakukan kebenaran. Apabila kita membolehkan Tuhan masuk ke hati kita dan menjadikan Tuhan kepada kita, Tuhan akan pasti memimpin kita dan juga memerintah kita. Dan dengan pimpinan Tuhan, apa yang kita buat adalah mengikut kehendak Tuhan. Dan Alkitab adalah kata-kata Tuhan, adalah pengajaran Tuhan. Untuk membolehkan kita tahu apa yang salah dan apa yang betul. Dan apabila Tuhan mencipta manusia, dia juga membinakan perkawinan. Dan dia menyatukan Adam dan Hawa menjadi sepasang suami dan isteri. Dan membina satu keluarga. Dan dalam Alkitab, Tuhan Yesus juga bagi tahu kita bagaimana membina satu keluarga yang bahagia. Dan setiap bahagian tentang keluarga yang bahagia juga Tuhan perintahkan. Sebagai contoh hubungan antara suami dan isteri. Bagaimana untuk menggekalkan satu hubungan suami isteri yang begitu baik ataupun begitu bahagia. Di dunia ini ada banyak pasangan suami isteri telah bercerai. Kenapa begitu? Kerana mereka sudah meninggalkan kata Tuhan, firman Tuhan. Apabila Tuhan menciptakan alam semesta ini, Dia telah mengadakan beberapa peraturan. Iaitu dalam alam semesta ini ada peraturannya sendiri. Setiap hari kita dapat lihat matahari terbit dan satu hari yang baharu sudah mula. Dan kita pergi ke kerja. Kita buat apa yang patut. Dan selepas matahari benam dan hari sudah gelap dan kita tidur. Dan sejak dahulu sampai sekarang matahari ini bekerja. Jadi kalau kita ikut tata cara alam semesta ini, ada peraturan yang ada dalam alam semesta ini, tubuh badan manusia pasti akan sihat. Kita juga lihat pada zaman dahulu manusia sangat sihat. Tetapi sampai sekarang, pada zaman sekarang, manusia kerana percanggihan teknologi dan
teknologi ini telah memultabalikkan tabiat kehidupan kita. Kita tidak lagi bekerja pada siang dan tidur pada malam. Dan kerana ini, banyak kalinya tubuh badan kita tidak sihat dan sakit ada pada. Kerana ini telah melanggar yang apa semula jadi di alam semesta ini. Dan selain itu, Tuhan Yesus juga ada peraturan yang lain, yaitu firman Tuhan. Dan firman Tuhan ada dicatatkan dalam Alkitab ini. Dan firman Tuhan ini adalah menunjukkan sifat-sifat Tuhan. Apakah sifat Tuhan? Dan sifat Tuhan ini adalah kasih dan juga benar. Setiap ayat yang dicakapkan oleh Tuhan adalah berasal dari kasih dan kebenaran. Tuhan adalah Bapa yang mengasihi kita. Jadi dalam alam semesta ini ada banyak peraturan yang telah ditetapkan oleh Tuhan untuk kita menurut. Dan termasuklah 10 hukum. 4 hukum yang pertama adalah mengasihi Tuhan. Dan selepas 4 hukum itu adalah mengenai mengasihi manusia. Kalau kita ikut peraturan yang telah ditetapkan dalam alam semesta ini, yang telah ditetapkan oleh Tuhan, pasti kita buat adalah betul. Dan banyak masalah akan dikurangkan. Seperti yang saya telah bincangkan tadi, kenapa begitu banyak pasangan suami isteri telah bercerai? Kerana mereka telah meninggalkan perintah ataupun peraturan yang telah ditetapkan oleh Tuhan. Di dalam Alkitab, Tuhan Yesus kata sepasang suami isteri tidak dapat dipisahkan oleh manusia. Dan kalau sepasang suami isteri mengikut apa yang dikatakan oleh Tuhan, pastinya perkahwinan ini akan kukuh. Apabila perkahwinan ini kukuh, keluarga akan kukuh. Dan banyak masalah dalam kehidupan kita juga akan dikurangkan. Di dunia ini begitu banyak masalah telah berlaku kerana tidak menurut perintah yang telah ditetapkan oleh Tuhan. Baik kerana itu dan banyak masalah telah berlaku seperti perkahwinan. Ataupun masalah sosial, masalah masyarakat dan masalah negara. Jadi kalau kita menurut perintah Tuhan, kehidupan kita itu adalah betul. Itu adalah kebenaran kerana dalam itu tidak ada dosa. Jadi kalau ada masalah dalam kehidupan kita boleh gunakan firman Tuhan ini untuk mencerminkan kita dan untuk mengubahsuaikan kita. Dan untuk mengubahsuai ataupun membetulkan maklumat tujuan dalam kehidupan kita. Ataupun membetulkan konsep salah dan betul dalam kehidupan kita. Dan supaya fikiran ini adalah sama dengan Alkitab. Kalau begitu, masalah akan berkurangan. Jadi masalah kehidupan manusia ini akan berkurangan apabila kita membolehkan kerajaan Allah di dalam hati kita dan membolehkan Tuhan menjadi Tuan kepada kita. Ini adalah satu prinsip untuk kita menjalani kehidupan kita. Dan yang kedua, kita ada kata adalah berkaitan dengan damai sejahtera.
Kerajaan Allah ini adalah berkaitan dengan damai sejahtera. Dan selepas ada kebenaran, maka adalah kedamaian. Kita lihat Yesaya pasal 32. Yesaya pasal 32 ayat 17 dan 18. Di mana ada kebenaran, di situ ada tumbuh damai sejahtera. Dan akibat kebenaran ialah ketenangan dan ketenteraman untuk selama-lamanya. Bangsaku akan diam di tempat yang damai, di tempat tinggal tenteram, di tempat peristirahatan yang aman. Di sini kata, mana ada kebenaran, di situ ada tumbuh damai sejahtera. Dan akibat kebenaran ialah ketenangan dan ketenteraman untuk selama-lamanya. Jadi apabila Tuhan tinggal di hati kita, ada kebenaran, maka di situ juga ada tumbuh damai sejahtera. Jadi ini adalah berkat kepada kita yang mematuhi perintah dan hukum Tuhan. Kerana kita buat apa yang betul dan kita dapat kedamaian Tuhan yang bagi ini. Tidak ada seorang pun boleh menjamin bahawa tidak ada malapetaka yang akan berlaku dalam kehidupannya. Tetapi apa definisi damai sejahtera? Kalau kamu rasa damai sejahtera ini tidak ada malapetaka yang berlaku, tidak ada masalah berlaku, itu adalah damai sejahtera. Kerana dalam kehidupan kita ada banyak masalah yang berlaku. Bukan masalah yang kita sendiri, tetapi juga ada masalah di sekeliling kita yang akan menimpa kepada kita. Jadi, hari ini kita bincang tentang damai sejahtera. Dari mana damai sejahtera ini datang? Dan apabila kita buat yang betul, dan apabila kita buat sesuatu yang betul, hati nurani kita tidak ada marah kita ada damai sejahtera. Apa yang kita buat, kita menurut perintah Tuhan dan apa yang betul. Dan kita tidak takut dan kita tidak bimbang ataupun risau. Jadi kalau manusia tidak mengikut perintah Tuhan, hati nurani ini akan marah kita. Akan menasihati kita. Kita lihat pencuri. Pencuri mereka tidak ada satu kehidupan yang damai sejahtera. Kerana mereka selalu takut bahawa polis akan datang tangkap mereka. Apa yang mereka buat itu tidak boleh dibongkarkan. Kerana lepas dibongkarkan, apa yang mereka buat, mereka pasti akan menerima hukuman. Jadi kita lihat mereka seolah-olah mempunyai satu kehidupan yang baik, tetapi di hati mereka selalu risau. Jadi damai sejahtera ini adalah di hati kita. Iaitu hati nurani ini tidak akan marah kita. Dan kita tidak ada risau dan bimbang dan tidak khawatir. Seperti yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. Injil Yohanes pasal 24. Injil Yohanes pasal 14, 27. 27. Damai sejahtera ku tinggalkan bagimu, damai sejahtera ku berikan kepadamu.
Jadi di sini damai sejahtera yang ditinggalkan oleh Yesus kepada kita, tidak ada gelisah dan gentar. Apabila seseorang itu tidak gelisah dan tidak gentar, maka damai sejahtera itu adalah benar. Kerana kita tahu apa yang kita buat ini adalah betul di mata Tuhan. Dan Tuhan Yesus menyertai kita. Dan apabila Tuhan Yesus menyertai kita, kita ada damai sejahtera. Dan dalam Alkitab, kita juga selalu baca tentang Raja Daud. Raja Daud ada satu hati yang berani. Dia menemui begitu banyak kesusahan sejak kecil lagi. Sejak masa dia kecil, apabila dia menggembalakan domba, dia menemui singa dan juga serigala. Dan dia juga menemui Goliat. Dan dia juga menemui Saulus mengejarkannya. Dan dia juga menemui hal anaknya yang ingin merampas takhta kerajaan itu. Tetapi pada seumur kehidupannya, dia tidak pernah ada takut. Kerana dia ada Tuhan menyertainya. Kita baca satu ayat yang dikatakan olehnya, Mazmur 23 ayat 1. Ayat 4 minta maaf. Ayat 4. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya sebab engkau bersertaku. Gadamu dan tongkatmu dan itulah yang menghibur aku. Daud kata kerana penyertaan Tuhan, dia tidak takut. Dia bersandar kepada pertolongan Tuhan dan dia berani untuk bunuh singa itu. Apabila semua orang takut akan Goliat, dia menggunakan satu batu yang kecil untuk membunuh Goliat. Kerana Tuhan menyertainya. Pada hari ini juga sama, apabila kerajaan Allah di antara kita, itu adalah satu perasaan yang benar. Apabila roh Tuhan berada di kita, kita dapat merasai Tuhan ada menyertai kita. Jadi dalam gereja kita juga ada penyertaan roh Tuhan dengan kita. Walaupun kita tidak berbahasa roh, tetapi kita juga dapat merasai Tuhan ada di dalam hati kita dan memberikan kuasa kepada kita. Apabila kita merasai Tuhan ada di dalam hati kita, kita ada damai sejahtera. Pernah sekali apabila Tuhan Yesus di perahu dengan rasul-rasul dan melayar dari satu tempat ke satu tempat yang lain, dan Tuhan Yesus sedang tidur dalam kapal itu. Pada masa itu ada angin yang besar dan ada banyak air laut juga masuk ke dalam perahu ataupun kapal itu. Dan telah mereka membangunkan Yesus. Dan Yesus
menghardik kepada angin dan danau itu. Dan Tuhan Yesus marah mereka, kata, kamu adalah beriman kecil. Dan kenapa Tuhan Yesus kata begitu? Yesus tidur di dalam kapal itu kerana dia berasa damai sejahtera. Yesus menyertai mereka, adalah bersama dengan mereka, tetapi mereka masih takut. Dalam seumur kehidupan kita, kita juga ada menemui banyak masalah seperti angin yang besar ini. Kita juga seumpama satu kapal yang merayau di laut. Tetapi kita ada penyertaan Tuhan. Tuhan ada di dalam hati kita. Kita bersandar kepada Tuhan Yesus dan bergantung kepadanya pada atas segalanya. Jadi kita tidak akan takut. Jadi damai sejahtera dalam bahasa Inggris adalah peace. Jadi seperti Paulus telah katakan bahawa kerajaan Allah adalah soal damai sejahtera dan adalah soal sukacita. Jadi dalam bahasa Cina, damai sejahtera adalah damai dan juga sejahtera. Jadi kedamaian adalah apabila dibincangkan mengenai hubungan manusia adalah hubungan yang sangat aman. Apabila kerajaan Allah ada di antara kita, kita ada satu hati yang damai sejahtera. Kerana apa yang kita buat adalah menurut perintah Tuhan yang ada di Alkitab ini, dan maka kita akan ada satu hubungan yang damai dengan manusia, dengan orang lain. Jadi apabila Yesus di dunia ini, ramai orang mahu membinasakan Yesus. Jadi banyak kalinya apabila Yesus selesai berkhotbah, dia akan meninggalkan tempat itu. Jadi Tuhan Yesus tidak juga ada musuh di dunia masa dia ada di dunia ini. Walaupun orang lain, begitu banyak manusia membinasakan Yesus, Yesus tidak membinasakan mereka. Ini adalah satu benda yang sukar untuk kita lakukan untuk manusia. Kenapa? Di dunia ini kita akan melayani seseorang bergantung kepada bagaimana orang itu melayan kita. Dan banyak manusia juga mereka adalah untuk kebaikan mereka. Sama juga kita juga begitu, bagaimana kita boleh mengorbankan untuk orang lain. Terutamanya apabila orang lain juga tidak melayani kita dengan baik. Apabila ada orang yang
membalas dendam terhadap kita, kita juga membalas dendam terhadap mereka. Adapun orang itu ingin membinasakan kita, kita juga mahu membinasakan kepada orang itu. Ini adalah dilakukan oleh manusia di dunia ini. Jadi itu tidak ada damai sejahtera. Kerana tidak ada mengikut perintah Tuhan. Jadi Tuhan Yesus bagi tahu kita untuk mengasihi musuh kita. Kita lihat Injil Matius pasal 5. Ayat 38 dan ayat 44. Injil Matius pasal 5 ayat 38 dan ayat 44. Kamu telah mendengar firman, mata ganti mata dan gigi ganti gigi. Tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Jadi ayat 38 adalah perbuatan manusia. Manusia akan mati ganti mati dan gigi ganti gigi. Tapi dalam ayat 44 Tuhan Yesus kata, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Jadi Tuhan Yesus mahu kita untuk kasihi musuh kita. Kalau kita dapat buat seperti ini, maka kita boleh menjadi sempurna seperti Bapa kita. Dan ayat 48, kerana itu haruslah kamu sempurna, sama seperti Bapamu yang di syurga adalah sempurna. Ini adalah satu hal yang sukar untuk dilakukan. Barulah kita boleh lakukan kalau Tuhan masuk ke dalam hati kita. Barulah kita boleh bergantung kepada Yesus untuk kasihi musuh kita. Kerana Tuhan adalah kasih. Apabila Yesus di dunia ini, dia juga menunjukkan kepada kita. Dia menunjukkan kepada kita bahawa apa yang dia katakan itu dapat dilakukan. Apabila Yesus disalibkan pada kayu salib, dia sudah menderita, dia banyak menderita. Dan kita juga selalu mendengar apabila Yesus disalib, banyak darah mengalir dari tangan dan kakinya. Dan juga Tuhan Yesus memakai mahkota duri untuk kita. Dan banyak darah yang telah mengalir. Dan pada kayu salib, Tuhan Yesus tidak mengutuk. Sebaliknya, Tuhan Yesus meminta untuk memaafkan semua yang telah bersalah terhadapnya. Jadi dia telah melakukan hal ini, iaitu mengasihi musuhnya. Jadi Tuhan Yesus ada di dalam hati kita. Dia kasihnya telah penuh dalam hati kita. Dan kita dapat selesaikan banyak masalah tentang hubungan manusia dan juga tentang hubungan suami isteri. Tidak ada masalah penceraian. Dan juga tidak ada masalah antara ibu bapa dan anak-anak. Dan kita tidak akan ada masalah kekeluargaan. Apabila kerajaan Allah tinggal di antara kita dan kita ada damai sejahtera dan sukacita. Supaya tempat tinggal kita ada damai sejahtera, ada sukacita.
Dan sekarang poin yang ketiga adalah tentang sukacita. Isi yang ketiga adalah sukacita. Dan di mana kita boleh dapatkan sukacita ini? Yaitu untuk gembira, untuk bergembira. Dan kita selalu telah bincangkan tentang kita mahu selalu sukacita, perlu selalu girang. Kerana apabila manusia hidup di dunia ini, sukacita itu adalah begitu penting. Kerana kalau tidak, adalah susah untuk kehidupan kita. Dan Tuhan Yesus juga selalu menekankan tentang girang dan sukacita. Apa bezanya mereka, antara mereka? Apabila kita kata gembira, kita lihat sesuatu yang bagus, kita rasa sangat gembira. Apabila kita makan satu makanan yang enak, kita rasa gembira. Apabila kita pakai baju yang cantik, kita rasa gembira. Apabila kita lihat pemandangan yang indah, kita rasa gembira. Semua ini yang gembira yang kita dapat rasakan. Tetapi sukacita adalah puas hati yang kita boleh dapat dari hati kita. Hari ini bagaimana manusia dapat ada sukacita yang sangat puas hati? Kenapa hari ini banyak manusia ingin menguntungkan banyak kewangan? Kerana selepas mempunyai banyak kewangan, mereka dapat menikmati kehidupan mereka. Kalau ada lebih banyak kewangan, mereka dapat meningkatkan taraf kehidupan mereka. Kalau begitu, ada banyak manusia hari ini sudah ada banyak kewangan. Adakah semua orang kaya ini mereka rasa sangat puas hati? Sebenarnya tidak. Kita tahu bahawa di Hong Kong ada satu pelakon yang bernama Zhang. Dan dia telah mencapai satu kepuncak pada kejayaan dalam kerjayaannya. Dan dia adalah seorang pelakon dan juga adalah seorang penyanyi. Dan dia ada banyak kewangan. Dan kerana dia ada begitu banyak kewangan, dia dapat menikmati segala kehidupannya. Tetapi dia tidak ada sukacita dalam hatinya. Dia selalu ada gelisah dan gentar dalam hatinya. Dia perlukan kasih, tetapi dia tidak dapat rasakan kasih itu. Jadi dia rasa sangat muram dan dia ada penyakit muram juga. Dan dia membunuh diri. Jadi apabila kita mendengar cerita seperti ini, kisah seperti ini, kita tidak dapat faham. Kenapa seorang yang begitu terkenal tetapi dia membunuhkan diri. Dan selepas dia meninggal dunia, kita dapat tahu dia ada banyak ketidakgembiraan dalam hatinya. Apa yang dia ada tidak dapat memuaskannya. Jadi Alkitab bagi tahu kita, apabila kerajaan Allah ada di antara kita, Tuhan Yesus masuk ke dalam hati kita, kita dapat merasakan
sukacita itu. Kita lihat Injil Yohanes pasal 17, pasal 7, ayat 37 sampai ayat 39. Ayat 37, dan pada hari terakhir, yaitu pada puncak perayaan itu, Yesus berdiri dan berseru, barang siapa haus, baiklah ia datang kepadaku dan minum. Barang siapa percaya kepadaku, seperti yang dikatakan oleh kitab suci, dari dalam hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Ayat 39, yang dimasukkannya ialah roh yang akan diterima oleh mereka yang percaya kepadanya. Di sini Yesus kata, barang siapa haus, baiklah ia datang kepadaku dan minum. Dan barang siapa yang percaya kepadaku, seperti yang dikata dalam kitab suci, hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Yang dimasukkannya itu ialah roh yang akan diterima mereka yang percaya kepadanya. Jadi apakah haus ini di sini? Hari ini orang manusia, apabila mereka puas hati, kita suruh mereka untuk datang percaya kepada Yesus, mereka tidak enggan. Mereka enggan untuk percaya. Kerana mereka sibuk dengan menikmati. Jadi apa yang dikatakan oleh Yesus di sini adalah hatinya yang haus boleh datang kepadanya. Dan dia akan membolehkan dari dalam hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Apabila kita datang ke depan Tuhan, hati kita yang haus ini akan dipuas oleh Tuhan Yesus. Dan kelimpahan, kepuasan ini akan mengalir. Seperti cerita yang saya beritakan Cambodia tadi, yaitu anak-anak itu yang begitu gembira walaupun mereka miskin. Seperti masa saya kecil, saya juga rasa sangat puas hati dan saya rasa tidak ada yang kekurangan. Dan pada masa kecil, saya setiap hari di gereja saya ada kebaktian. Setiap hari pada waktu malam ada kebaktian selain hari Sabtu yang ada kebaktian pada waktu petang. Dan setiap kali ada kebaktian, saya sangat gembira dengan keluarga saya untuk datang ke gereja berkebaktian. Dan pada hari Sabtu, saya juga sangat gembira datang ke gereja dan berpakaian kemas dan kacak. Dan saya rasa sangat gembira seperti saya pergi ke satu majlis. Kerana pada masa kecil, kita merasa bahawa kita pergi berjumpa dengan Tuhan. Dan Tuhan adalah Raja kehidupan kita. Jadi kita membawa satu hati yang menghormati untuk datang ke gereja untuk berjumpa dengan Tuhan. Apabila sampai di gereja, hati kita rasa sangat tenang. Jadi dan juga pada masa kecil ada juga saya datang ke gereja untuk dengar firman sampai saya tertidur. Dan apabila saya bangun, kebaktian sudah
sudah habis dan kerana hati saya rasa begitu tenang. Jadi untuk pergi ke gereja selalu juga telah menubuhkan satu tabiat yang baik dalam saya untuk mendekati Tuhan. Jadi hari ini apabila Tuhan Yesus menyertai kita, kita rasa ada damai sejahtera. Apabila kita melakukan kebenaran, kita tidak ada beban dari dosa. Kita rasa damai sejahtera dalam hati kita. Jadi ini adalah satu hal yang sangat baloi untuk kita mengejarkan. Dan Tuhan Yesus datang kepada kita dan kita ada perubahan dalam kehidupan kita. Jadi kita tahu apa itu kebenaran, apa itu damai sejahtera, apa itu sukacita. Kita ada perubahan dalam kehidupan kita. Selepas kita percayai Yesus, jadi kalau sebaliknya, kalau kita tidak ada Tuhan dalam hati kita, tidak akan ada kehidupan yang damai sejahtera. Kerana kehidupan kita sudah penuh dengan soal duniawi ini. Jadi sebaliknya, kalau kita ada kerajaan Allah di dalam hati kita, kita ada kebenaran, damai sejahtera dan sukacita. Jadi kita akan merasai bahawa dunia ini seperti di syurga. Kerana kerajaan Allah ada di antara kita. Jadi perkongsian saya sampai di sini saja. Kita menyanyi Kidung 237.
主耶稣住在我们的心里头的时候， Sejak Yesus di hati kita penuh dengan sukacita. Kerana kerajaan Allah ada di dalam hati kita. Jadi saudara dan sekalian, kita perlu mendekati Tuhan dan jangan meninggalkan firman Tuhan. Jangan kita mencari sukacita di dunia ini, tetapi mencari sukacita ini di dalam Tuhan. Kerana ini adalah anugerah yang berkat kita yang paling besar. Sekarang kita akan buat doa yang terakhir. Doa yang akhir dan kita berdoa untuk damai sejahtera. Kita dapat dilindungi oleh Tuhan walaupun di pandemik yang besar ini. Kita juga memohon Tuhan memimpin kerja suci di gereja kita. Dan supaya firman-Nya dapat diberitakan lagi. Dan kita juga berdoa untuk orang kafir. Dan kita berdoa untuk saudara-saudari yang sakit. Sehati sujud dan berdoa. 奉主耶稣基督的圣名祷告，哈利路亚！感谢主耶稣赐的力量，主耶稣我们要感谢你，
救主，倾听我祷告，具有别人梦中垂听，是我一场恩。亲爱救主，倾听我祷告，应有别人梦中垂听，是我一场我们今天晚上的聚会啊， Latihan malam kita sampai di sini. Semoga segala kemuliaan diberikan atas nama Tuhan. Sila berdiri. Salam damai. Haleluya.